Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi arsala Al rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'ala dini kullih. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh wa nusalli wa nusallim ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in Alhamdulillah kita membaca kitab Bahrul Mazi jilid yang ke-18 Hari ini kita lihat pada hadis bab yang ke-22 muka surat yang ke-93 Bab ma jaa khuffatil jannah bil makarihi wa huffatil nar bisyahawati. Bak yang datang ia pada menyatakan hadis yang menerangkan syurga itu dikelilingi dengan segala yang dibenci oleh nafsu dan neraka pula dikelilingi dengan segala yang disukai oleh nafsu. Hadis yang ke 35. Okey, bab yang ke-22 muka surat yang ke-93. Muka surat 93. Jumpa Tuan Haji. Ni Tuan Haji depan nak jumpa. Ha, tu. Baik. Kita baca dahulu hadisnya yang pertama. An Anas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaal Huffatil jannah bil makarihi wa huffatil nar bil syahawati Hadis yang hasan lagi gharib daripada Anas bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Dikelilingi syurga dengan segala yang dibenci dan dikelilingi neraka dengan keinginan nafsu Tuan-tuan yang saya hormati jangan kita faham hadis ni duduk dalam syurga tu semua benda yang kita tak suka ada dalam syurga tu kena faham betul-betul ni dikelilingi syurga itu dengan benda yang nafsu tak suka dikelilingi neraka pula dengan apa yang nafsu suka macam mana kita boleh faham kita boleh faham senang masjid ni masjid ni kita bayangkan syurga penuh dengan kenikmatan tak dapat nak bayang kenikmatan macam mana yang kata syurga ni. Tetapi nak masuk ke dalam syurga yang nama dia masjid ni, dikelilingi benda-benda yang tak seronok. Benda yang nafsu tak suka. Nak masuk dalam syurga ni, hang kena tempuh benda-benda yang nafsu tak suka. Semayang. Nafsu kan suka dengar ceramah nak bersukan suka ceramah ceramah agama dia tak suka ceramah politik insyaallah tengah malam orang tunggu ceramah agama ni tobat lah. tu eh Sebek ada tiang sibik ada dinding boleh gak menyanda kalau tak ada kau buka dah bukan orang sini lah Di Afrika ni eh. nak berzikir pun tak mau pah pah salam tu hmm. gabui punggung balik tu kan Duduk kedai kopi tahan 3 jam. Mai semayang 10 minit lama. Kena pula tu imam pula baca. Allah. Satu muka, satu rokaat dia maki tu imam. Itu nama dia apa? Nama dia nafsu tak suka. Kena bayar zakat. Kena tutup aurat. Tadi keluar lagi gambar. Satu artis. Hari istihar, isytihar. Tak mau pakai tudung. Laki perempuan ustaz? Perempuan lah maklum. Oh, takkan laki nak kena tudung. Yang bengong pasal apa? Ishtiha. Tak mau pakai lah. Pasal apa? Nafsu tak suka. Pakai tudung ni nafsu tak suka. Kena tutup aurat, kena bayar zakat, kena main sedekah, kena main posa, kena buat haji, kena pih umrah, kena jaga mak, kena jaga bapa. Oh, teruknya. Eh? Nafsu tak suka. Tapi kalau hang lawan dia, hang mampu pergi, hang dapat syurga. Bayangkan pula masjid ni macam neraka. Neraka lah. Hang nak masuk dalam dia, di luar ni penuh dengan keseronokan. Menarik-narik, main lah, main lah, lah buat. Sini ada konsert, sini ada dandut, sini boleh zina, sini boleh minum arak, sini boleh pakai kut suka, hang nak pakai. Mainlah buat mainlah Nafsu duk panggil kita Setan duk panggil kita Buat-buat-buat neraka Inilah maksud hadis ni Nak masuk syurga Dikelilingi dengan benda yang Nafsu tak suka Nak masuk neraka pula Dikelilingi oleh benda-benda yang disuka oleh nafsu Mati kita baca huraian dia Hadis yang kita baca ni Ialah hadis yang hasan lagi gharib, kita tengok huraian dia buka surat sebelah, buka surat 94. Ketahuilah wahai saudaraku. Bermula hal yang tersebut pada bab ini dengan sesungguhnya. Terupa ia pada akal kita. Dan teruji ia pada tiap-tiap orang. Maka hadisnya itu dikeluarkan oleh Abu Isa At-Tirmizi dengan katanya. Yang kita baca hadis ni sekarang kita boleh nampak lah. Sekarang mudah terbukti dah. Ayak ni sedap lah. Bila telan tu Allah manih lah sedap sungguh. Kena lima tahun potong kaki. Saya buat kopi saya tu nama dia kopi ala kazim. Orang tengah duduk bising sekarang ni, hangat satu Malaysia, kopi ala kazi. Dia kata ustaz, kopi ustaz tak sedap, pahit. Kopi ustaz ni rasa pahit Ustaz, tak? Pahit. Saya kata pahit lah sebab kita campur peria katak. Supaya orang yang minum dia tu, dia tak ada gula. Kosong gula, tak ada gula langsung. Gula tu mai daripada mai daripada susu kambing tu. Kita ambil susu kambing, susu hak terbaik campur pula kopi, campur pula apa, -apa semua ni, gula lah, tak sedap sahaja, tak sedap. Pasal apa? Pasal ubat. Pasal dia menjadi satu benda penawar. Untuk orang yang nak makan, manis tak boleh. Nak minum kopi, manis tak boleh. Tapi nak rasa boleh juga lah ke mana? Saya kata buat macam ni. Pergi kelang kat Matampoh, Universiti Pak, Makmal, masuk Makmal. tentu ingat kelang, kilo timbang kilo ada ah masuk mak main dengan profesor buat kajian perbai tu tuan-tuan kajian tentang peria katak orang tak suka rebus peria katak makan mentah pun tak suka bi masak gulai pun orang tak suka padah pahit dia itu menjadikan kencing manis awak tu cantik bacaan gula awak tu cantik orang tak suka dia suka apa yang manis. Tuan-tuan cuba tengok kita hari ini punya banyak makan gula. Memang sedap. Eh saya tak makan gula Ustaz. Saya makan sos cili. Ha, sos cili itulah paling banyak gula. Eh tu tak nampak pun Ustaz. Nampak cili je Ustaz. Memang lah. Habis buat kajian tengok. Sos tu paling banyak tuan-tuan. Oh kita hari ini makan makanan segera. Sos. Ayam goreng. Cicah sos. Mai sat lagi cicah sos. Sat lagi bubur mi nasi goreng. Bihun goreng sos. Memang sedap. Tapi kesan dia. Sesuatu yang menyedapkan pada awak. Masa itu saja sedap. Lepas tu dia mai. Dia mari kencing manis. Dia mari jantung. Dia mari buah pinggang. Itulah bandingan pada kita ni tentang syurga dan neraka. Bila sebut saja tentang neraka, semua sedap, semua seronok, semua manis. Tapi kesudahan dia apa? lah tuan-tuan. Pahit. Tak tahan ustaz. Pahit. Sakit. Oh, pahit ustaz. Tak rasa ni ustaz. Eh. Tapi kesan dia apa? Kesan dia jadi ubat pada hang. Yang ni pula sedap, manis, meletin, menangkap. Yang ni baru kau. Betul-betul kau punya boleh terbang punya. Tapi kesan dia apa? Kesan dia buah pinggang hang rosak. Pengarang kitab ni awal-awal dia kata dah. Yang kita baca ni boleh nampak sekarang ni. Hang melampau dalam satu benda. Hang buat satu benda yang menyeronokkan. Last kali jadi benda yang tak menyeronokkan. Tapi kalau kamu sabar atas satu benda yang tak seronok sabar atas ujian ini kesudahan dia akan jadi seronok. Di dunia ni kita nampak An Anas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, Fuffatil jannatu bil makari wa huffatin nur bis syahawat. Diriwayatkan daripada seorang sahabat bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam nama dia Anas bin Malik radhiyallahu anhu bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda telah dilingkungi akan syurga dengan segala yang dibenci oleh nafsu dan dilingkungi akan mereka itu dengan segala dan dilingkungi akan neraka itu dengan segala yang digemari oleh nafsu baik hadis ini adalah riwayat daripada Anas bin Malik radhiyallahu an Anas bin Malik ni umur dia panjang anak mati dah dia tak mati anak dia mati dia uruskan kematian anak dia anak mati seorang seorang dia tak mati panjang umur. dia yang uruskan kematian anak dia ni Anas bin Malik ni berkat doa daripada nabi mak dia mai jumpa nabi minta anak dia panjang umur nabi doa panjang umur mak dia minta jadi kaya mak dia minta jadi ramai anak anak pun ramai ni Anas bin Malik radhiyallahu an orang yang menjadi pelayan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Anas, Nabi sebut syurga itu dikelilingi oleh benda yang nafsu tak suka. Neraka ni pula dikelilingi oleh benda yang disukai oleh nafsu. Kalau hang nak masuk syurga, hang kena lawan sungguh-sungguh nafsu hang. Tapi kalau hang nak masuk neraka, hang ikut nafsu hang. Neraka dapat pedah. Baik maka maknanya adakah syurga itu tiada siapa yang boleh mendapat akan dia melainkan kemudian daripada berpenat lelah dengan mengerjakan segala yang dibenci oleh hawa nafsu seperti sembahyang puasa berzikir dan lain-lainnya dan menahan nafsu daripada mengerjakan yang haram dan menjauhkan malas daripada menjunjung apa yang diperintahkan Allah dan rajin berbuat ibadah dan berbuat sebarang yang disuruh oleh Allah pada siang dan malamnya. Baik. Macam mana nak masuk syurga? Kata dia nak masuk syurga ni, nafsu tak suka. Apa dia yang nafsu tak suka? Nafsu tak suka pada benda ibadat. Nafsu kan suka tuan kalau boleh tak semayang, tak apa. Dengar azam, dia tak apa. Komplain tu, azan kuat. Sing. Alasan anak nak tidur pada dia tak ada anak. Komplain. Nafsu tak suka orang parking depan rumah dia. Tak lindung dia pun, tak kacau gate dia pun, tak kacau pun. Boleh keluar saja. Tapi tak suka orang parking. Lalah tanam pokok bunga. Supaya orang tak parking pergi masjid. Mayang Jumaat kereta banyak. Nak parking tak mana? tak parking depan rumah dia. Marah tu. Orang tanah rebut depan main parking pula. Memek basu bunga beli kat jalan Kuala Kangsar di Ipoh. Susun supaya orang tak parking. Apa salahnya hang bagi sat supaya orang dapat pahala, boleh sembahyang jemaah. Hang pun dapat pahala sebab bagi orang tolong parking saja tuan-tuan. Saya pergi ceramah di Kuching Sarawak. Masjid depa sebelah dengan gereja. Bila ramai ceramah, parking penuh. Gereja tu buka pintu pagar. Dia panggil orang main parking dalam kawasan. Hidup mereka toleransi. Kristian ke, Muslim ke, Kadazan ke, Dayak ke. Hidup dia baik sungguh. Walaupun tak sama Islam dengan tak Islam, tak sama. Tapi tolong menolong. Itu yang kita kena tengok. Kucing, tengok Sarawak dengan Sabah. Yang kita di Semenanjung ni, Islam dengan Islam. Mungkin boleh faham maksud saya? Yang mereka tu, saya pergi ceramah di Sabah. Penganjur dia orang Kristian. Kalau saya sebut nama dia tuan-tuan, mungkin Nama dia Tan Sri. Orang Kristian kuat. Dia panggil saya mai ceramah tempat dia. Dia panggil anak beranak dia. Satu kawasan mai. Buat tempat taman tu. Ceramah agama. Sebelah tempat ceramah tu pula. Kedai pa tu duk mabuk, duk minum orang, orang, Dia tengah saya ceramah, dia pa duk karaoke sana. Dia bangun, dia suruh stop. Itu ustaz mau ceramah. Dia, dia mai dengar ceramah. Habis ceramah tu dia kata apa kat saya? Anak saudara dia Islam. Mak saudara dia pun Islam. Saya nak dengar juga ustaz. Ini mak saya datang. Anak saudara saya pun datang. Dia pun mau dengar juga. Hebat tuan-tuan. Yang di setengah tempat, Orang Islam tak suka ceramah. Dia pula halang. Ah ha, ni terbelik ni. Terbelik dah kita ni dan terpelik tuan-tuan. Tapi bukan di sinilah di Afrika ni tuan Kita sini semua okey baik Sarawak ke, semenanjung ke okey. Baik, tuan-tuan yang saya muliakan. Dia sebut kepada kita, nafsu ni tak suka dengan ibadat. Lah kita jauh lagi, baru Muharram, 12-13 Muharram. Jauh lagi. Cuba main dekat Ramadan esok. Muharram, Safar, Ramul Awal, Ramul Akhir, jam di Awal, jam di Akhir, Jam Syabar, Ramadan Dia duduk kira. Rasanya baru ya puasa dia main pula dah. Ha, nampak dah. Tu nama dia nafsu tak suka. Dia tengok jam bulan puasa baru pukul 12. Terus apa lambat ni? Jangan ni mampu hingga apa? Rasa lama sangat dah puasa. tu nafsu tak suka. Dia duduk di padang Arafah tu, dia duduk tengok orang duduk berebut bilik ayam. Yang sana penuh, dia pergi cari tandas sana pula. Tandas sana pun beratok. Mai sini tandas dia pun beratok. Aku pelik lah. Duduk di tempat aku senang, tak payah beratok pergi tandas. Sebab siapa dia pun ni? Duduk bersesak-sesak di sini. Balik daripada haji, saya ziarah dia di rumah. Saya ziarah dia. Jana tu Haji, di Mekah macam mana? Alhamdulillah. Cuma ni Arafah lah dengan Mina lah batuk. dia. Oh tu biasa lah. Tak batuk tak kena. Saya tak kata, biasa. Macam mana je? Eh idak lah. Inilah kali terakhir saya pergi ustaz. ustaz idak lah. Udah udah. Macam mana je? Inilah kali terakhir pergi Mekah. Tak nak lah. dia. Buat apa tempat susah-susah ustaz -susah, eh? Baik pergi masjid kita lapar. Mungkin ada orang. Jadi. Uh, tak ada orang datang. dia. Buat apa kita pergi tempat susah-susah. dia? -susah, Subhanallah. Saya tengok muka dia. Ada air zam-zam ni? -zam Ada. Lepas, -lepas minum balik. Tak lagi marah dia pula. Dia boleh haji. Dia cakap apa? Inilah kali terakhir saya nak pergi. Saya tak teringin nak pergi dah. Jamban sesak. Sana sesak. Tawa sesak. Semayang sesak. Payah Ustaz. Ni Nabi sebut. Yang sesak. Yang ramai. Yang payah. Yang berubuk tu. Nafsu tak suka. Tapi kalau hang buat juga, hang sabar, balasan dia syurga. Kalau hang nak seronok belaka-belaka, tak dapat syurga. Jadi tuan-tuan, bila kita dah tahu nafsu tak suka puasa, nafsu tak suka zakat. Tuan-tuan ingat nafsu suka dekat tapawel. Eh, satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Kalau boleh tak mau tengok pun tuan-tuan tengok kipas pun tak apa. Tengok dekat kipas, tengok bawah, tengok tabung pula dah. Aduh, celakui betul. Sedangkan nak dapat syurga tu, salah satu jalan dia sedekah. Balik pada semayang subuh, tujuh setengah sampai rumah. Beli paper, beli capati, beli tose. Elok tutup pintu pagar ya. Assalamualaikum Tuan Haji. Waalaikumsalam. Ya. Saya daripada madrasah ni, kami nak kutip derma ni surat daripada majlis agama ni, surat kebenaran ni. Baru balik masjid, baru balik kedai, baru beli tose, baru nak tutup pintu pagar, tiba-tiba meminta derma. Nafsu suka tak? Lah. Nafsu tak suka. Nafsu suka apa? Bagi kad kahwin, jemputan. Yang tu nafsu suka. Ni saya nak jemput kenuri kahwin anak ni. Ha, bila? Oh nampak suka orang tak. Main-main pula saya ni. Main nak kutip derma saya ni. Ada suat kebenaran pada majlis semua ni. Hang ni pagi-pagi buta. Hang hendak aku. Ha? Aku balik yang main. Padahal dalam poket tu. Bela beli tose tu duk ada lagi. RM8 dua kupang. Apa salahnya ambil RM8? Alhamdulillah. Terima kasih pagi-pagi awak dah datang bawa pahala pada saya. Syukran, terima kasih. Lain kali kalau nak bagi pahala lagi, mai lah lah. Agak-agak ada dah orang kata lagu tu. Kalau nak kutip derma kan mai, tobatlah oh menta tak ada lah kata. Mai kutip derma pagi-pagi. Dah tahu tak ada duit yang buat sekolah pasal apa? Ada. Dia kata apa? Dah tahu tak ada duit, yang hampa buat sekolah pasal apa? Cuba tuan-tuan bayangkan. Kita tak buat sekolah, kita buat masjid. Dah tahu tak ada duit, buat masjid macam apa? Orang ni nak kata gila ke apa? Sebab tu orang yang nak masuk syurga, dia tengok tabung ni, Allah, aku tak bawa pula duit. Malam besok aku bawa, aku nak main. Ada yang tengok tabung Allah syurga depan mata aku. Aku kena masuk duit. Lagi pun baru gaji. Semalam aku makan tom yam, seratus lebih habis. Malam ni, isteri ajak makan shell out pula, rumah aku mana dua ratus. Malam lusa anak pula pi makan, ajak makan petronas out pula. Malam ni shell out, besok petronas out. Lusa, BHP out, oh, semuanya out belakang. Tapi hak sekupang pun tak boleh lah masjid. Macam mana nak lah masuk syurga? Tuan-tuan, macam mana nak buat lawan nafsu tadi? Kalahkan nafsu. Macam mana cara nak kalahkan nafsu? Nombor satu, buat secara berjamaah. Buat secara beramai-ramai. Nafsu akan kalah. Sebab tu, ulama'-ulama' dulu, apa benda dia nak buat, bukan setakat semayang berjamaah. Zikir pun berjamaah. Semayang-semayang jamaah tu buat dah. Lepas semayang tu, Astaghfirullahalazim. Dia tarik orang supaya tunggu sat. Tunggu sat. Dia bawa lagu Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Dia ajak zikir berjamaah. Cuba tuan-tuan tengok bila berzikir berjamaah, berapa ramai yang balik? Daripada 100 yang berjemaah, 30% yang balik 70 orang duduk tunggu. Ada setengah tempat, habis-habis salam, saya pergi semayang maghrib. Habis-habis salam tu, doa tak ada, zikir tak ada, apa pun tak ada. Tinggal tu imam, tu imam pun tunggu saat dia lari masuk bilik. Lah-lah tinggal saya seorang duduk tang situ, Dua tiga orang duduk tang sini, hak lain duduk lepak dekat kaki lima masjid, yang lain start motor belah. Dah lah main semayang tu dua sah. Dah lah main semayang tu tuan-tuan dua sak saja. Sah Bila tak ada berjemaah, pakat balik, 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 balik. Saya tanya, sini tak ada, tak ada zikir no. Tak ada, tak ada. Nabi tak buat kita ikut nabi ya noh ha, kita ikut kami sini ikut nabi tak apa hak nabi buat kami buat nabi tak buat kami tak buat hmm. ustaz nak pergi mana ni saya ada ceramah kat depan tu okey dia start motor dia balik saya nak tanya nabi start motor ha? tak tapi tak ramak tanya negeri dia mampu dia dia panggil dia mampu, dia mampu dia pula nabi pun tak naik motor sebab tu dalam agama kita, tak ada hukum. Nabi tak buat, Nabi buat. Dalam agama kita ni, dia ada lima. Wajib, sunat, harus, makruh. Haram. Nak tengok dia. Lepas berzikir ramai-ramai. Lepas maya ramai-ramai ni, berzikir. Zikir pula ramai-ramai. Apa hukum dia? Wajib? Tak. Tak. Haram? Tak. Nabi tak pernah larang. Makroh? Tak juga. Harus? Nak buat-buat. Tak buat sudah. Boleh juga. Sunat pun boleh juga. Dapat Kalau buat dapat pahala. Tak buat tak dapat. Ugi. Jadi di mana yang kata haram? Nombor dua. Bagaimana nak mengalahkan nafsu? Kawin. Kawin itu benda yang mengalahkan nafsu. Sebab bila kita seorang tuan-tuan, nafsu ni dia buat macam-macam. Tetapi bila kita kahwin, kita akan jadi bertambah baik. Semayang, nak jadi jemaah. Bila ada isteri ikut, kita jadi kuat. Bila isteri aja abang, main baca Quran. Abang, besok kita semayang, sunat, duha. Abang, besok hari Senin kita puasa. Abang, Besok 10 Muharram kita puasa. Abang, besok 11 Muharram kita gabung sekali puasa abang. Jom. Dengan berdua tu jadi seronok. Abang, kita pi umrah. Jom. Abang, kita daftar haji. Jom. Abang dah pi bayar zakat belum? Belum. Jom, saya teman abang pi bayar zakat. Abang, bawa duit dah. Saya nak bulan tabung masjid. Abang, bawa duit dah. Saya nak singgah kedai Tom Yam. Ada orang yang duk ingatkan kita. Ada orang yang duk bawa kita ke arah kebaikan. Nama dia ialah pasangan kita. Sebab tu tuan-tuan, setan tak suka bila kita kahwin. Sebab dengan kahwin itu menjadikan kuat untuk berbuat ibadah. Dia boleh mengalahkan nafsu jahat. Yang ketiga, bagaimana yang kita ni nak mengalahkan nafsu yang tak suka pada benda-benda ni. Saya dah sebut pada tuan-tuan berkali-kali saya sebut bila nak buat baik ada empat halangan pertama halangan daripada nafsu halangan dari nafsu nafsu katalah masjid supermarket supermarket masjid sebelah sebelah sini Kazim sana Kazam sana seronok boleh tengok orang pakai skirt sini ada apa tengok mamu pakai jubah apa ada sini apa ada sana seronok tu nafsu nafsu tu dua yang menghalang kita apa jadi baik orang, kawan, geng, suami, isteri. Malam ni siapa ceramah? Ustaz Kazim ceramah. Dia buka kitab apa? Tahu kitab apa? Tahu mazi-mazi pa. Tahu. Kalau aku jadi hang aku tak pi ceramah dia. Buat apa? Dia bukan ada ilmu pun. tak? Tu ajak aku pergi mana? Ah, ha? miudah, dua. Empat. Kawan tuan-tuan. Yang ketiga, yang nak ajak jadi jahat tu apa? Setan. Dia main mengantuk pula. Mengantuk sungguh. Dengar ceramah. Cuba ajak dia pakai apa semua. Nganga mulut-mulut tu. Tak nganga mata dah. Celek tu. Setan. Mai duduk dalam kelas ni. Duk dalam masjid ni, masa ni lah duduk gatai celah punggung. Mata mengantuk, usih tam tu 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 yang keempat yang nak halang kita jadi baik tu apa? Dunia. Saya main pada Ipoh. Jam dari mana? Petang tadi saya buat majlis ceramah di Aeon. Aeon. Kelebang. Aeon tu buat ceramah. Entah. Ni tengah-tengah mall dataran. Aku ni nak ceramah apa? Hak atas orang, bawah orang, atas ni orang. Duk lalu lalang, lalu lalang, lalang saya tak boleh ceramah ni? Saya boleh ceramah tuan-tuan duk jenis saya seronok. Ni sat bakit, sat tolak anak troli, sat Cina main dengar, sat India main dengar, macam-macam jenis. Lah lah saya menyanyi saja tuan-tuan. Habis di sana tiga suku petang terus saya main sini. Tuan-tuan bayangkan jam daripada sebelum terowong, lepas terowong, pola kangsa, mai jam dekat, nung, bandar baru, parik, bunta, jawi lah, nak sampai ke tol tuan-tuan, oh, jam perseap. Oh, Lepas-lepas tol, elok pula. Upah aksiden. Belah sana, ke KL pun jam, nak mai ke Penang pun jam. Kalau ikut dunia ni, dunia ni tuk -tuk yang nak halang jadi baik ni, malah main balik. Saat lagi aku balik, saat lagi kesian pula orang masjid duk tunggu. Halangan daripada dunia. Macam-macam ujian nak jadi baik. Kalau kamu tak lawan betul-betul, kamu tak dapat syurga. Kita main masjid, motor hilang. Pi supermarket tak hilang motor. Mai masjid hilang kasut. Nak mai tak mai masjid. Aku kali ni empat kali dah hilang. Aku mai masjid sembilan. Pok-pok tu curi kasut. Tu tak mai dah malas. Kalau gitu mat, kalau tak mau hilang kasut, ha mai masjid tak payah pakai kasut. Tak ada siapa curi kasut. Tersah pakai kasut main masjid. Basuh kaki kat kolah tu, masuk Silat-silat, hang balik nanti, hang dapat kasut lah. Tak pernah faham, faham, tak faham tu tak. Dia cimuk orang-orang balik, balik dah. Dia cilok orang balik. Hak tu imam punya kasut, dia sebut. Ni pencuri, penyamun terbus nama dia. Tak, ni. Baik, jadi tuan-tuan, buat kalahkan nafsu yang kita sebut tadi. Kalau kita nak semayang, macam mana nak mengalahkan nafsu? Kunci jam. Kita ada handphone. Isteri ada handphone. Tidak dua-dua orang atas katil. Pak siapa yang terlepas subuh? Pukul tujuh baru jaga. Enam setengah baru jaga. Apa saya? Isteri tak kunci. Kita pun tak kunci. Yang nak salah siapa? Allah bagi dua handphone. Dua-dua yang -dua boleh set alarm. Ada lagi jam. Hang boleh beli kat supermarket tu. Kedai 2 ringgit. baru 2 ringgit suku. Hang beli. Dah beli dah Ustaz Ain. Kunci dah? Kunci. Bunyi dah? Bunyi. Oh, awak tak bangun. Dia bunyi tu saya katok jam tu saya. Relax saya pelak tak bunyi lah. Ha, jadi salah siapa? Hang tak mengalahkan nafsu hang. Hang tak kunci, hang tak kunci. Mana boleh. Ada satu makcik. Dia main jumpa saya. Dia kata Ustaz, dalam sehari dua ni dia lupa. Dulu tak lupa Ustaz. Dalam sehari dua ni saya lupa. Lupa apa? Lupa rekaat semaya. Ustaz, duk teringat tiga ke empat, tiga ke empat duk. Tak tahu Ustaz, dulu tak penat macam ni Ustaz. Lala. Makcik umur berapa sekarang? Tujuh puluh lima. Biasa tu, bukan lima puluh tujuh. Tujuh puluh lima tua tu Itulah kadang-kadang subuh pun terlepas. Dulu tak pernah lepas. Kunci tak jam. Kunci tak dengar. Ada dengar. Tapi tekan balik. Terus tak bangkit. Kak tahu tak? Kak kena kalahkan nafsu kak. Macam mana cara nak kalahkan dia Ustaz? Kak mai duduk di sekolah saya. Kak Mai duduk di pondok sekolah saya, insya Allah kak tak lupa rakaat Sebab kami di sini semayang berjamaah daripada subuh sampai insya. Kak tak akan tercacau. Tiga ke empat, tiga ke empat, tiga ke empat. Sebab kami di sini jemaah setiap waktu. Kak cacau tiga ke empat kak ikut jemaah, selesai masalah. Tu pentingnya jemaah. Dia meneguhkan hati kita. Kalau kak tak mau tinggal semayang subuh, kak duduk di sekolah pondok saya. Sebab kami di sini, selagi rumah dia tak cerah, selagi lampu dia tak buka, kami duduk ketuk pintu. Bangun. Subuh. Assalamualaikum. Ah ha, bangun lama dah. Ha, makcik dalam tu dah bangun lama dah. Cerah lama. Assalamualaikum. Ada tukang ketuk. Nama dia Mak Cak. Angkit oi, berlima lah. Assalamualaikum. Selagi tak cerah rumah dia, pondok tu, makcik tak bergerak pada pintu dia. Habis dia kejut semua orang, makcik tu sambung tidur, mereka je sembahyang. Ha, juga makcik ni. Jadi, kak oi, kalau nak mengalahkan nafsu kak, kak kena duduk dalam satu kelompok yang membolehkan kak lawan nafsu kak. Tapi kalau kak duduk seorang-seorang, kau duduk dalam kelompok yang tak ada sifat jamaah. Maka nafsu akan menguasai kak. Tuan-tuan yang saya muliakan. Itu cara kita nak mengalahkan nafsu kita. Supaya kita boleh dapat syurga. Baik, kemudian. Maka semuanya itu dibenci oleh nafsu. Maka seolah-olahnya syurga itu dikelilingi dengan Segala yang tersebut itu maka yang tersebut itu dibenci oleh nafsu. Maka barang siapa yang melangkah dan menempuh akan dia, maka sampailah ke syurga kerana syurga itu dilingkungi dengan perkara-perkara tersebut itu. Tuan-tuan yang saya muliakan. Umur 24 nak pergi haji. Umur 24 nak pergi haji. Nikah pun belum. Alhamdulillah. Berapa ramai yang umur dah 60 lebih, tak mau pergi haji. Kita ajak tak mau pi, macam-macam alasan. Anak nak beranak lah, menantu nak beranak lah. Saya kata kak weh, menantu kak nak beranak. Dia ada mak dia, biar mak dia bela, besan kak bela. Kak dah dapat tawaran haji ni kak, kak pi lah. Hmm, kalau pi pun mesti ada teringat kat dia, kata tak apa tak mau pi sudah tak dekat pi tahun depan pula lah. Kak yakin ke tahun depan Kau boleh hidup? Apa tuan-tuan tu ada jawab kat saya? Lepas tu ustaz yakin ke kak boleh hidup sampai haji tahun ni? Astagfirullahalazim. Lagi pandai daripada kita tu. Oh. Kita kata kak dah dapat tawaran haji, kak pi ke Tu kau cadang tak mau pi, Saya menantu beranak. Tak apa, menantu beranak tu anak ke berapa? Anak ke lima dah. Kalau setakat lima tu, tak nak siapa bela dia boleh, boleh hidup kak. Oi, pengalaman dia dah ada dah. Tambah pula besan kak ada. Biar besan dia bela, kak bela. Kalau kak minta tangguh rugi kak. kita tak tahu tahun depan kita hidup ke tak. Hmm, kalau nak kira tahun depan, say, besok pun kita tak tahu kita hidup ke tak. Oh, pandai pada kita pula. Aku suka, ha? Ni yang kata nafsu ni tuan-tuan. Apa benda sahaja pun dia akan menjadikan stop untuk buat ibadat. Ni. Kita tengah dengar ceramah kuliah ni. Tiba-tiba duk dengar orang duk katok gong. Tong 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 tong. Ustaz. Habis masa. Mbak. Dia kait semua benda. Cuba kalau benda maksiat. Masa dah tamat. Okey tuan-tuan. Kita jumpa lagi. Bye-bye. We want more. We want more. Jarang ceramah ni. We want more. We want more. Tak mau. Tak. Itulah nama dia nafsu. Dia kait semua benda untuk menjadikan dia malas berbuat ibadat. Saya setiap minggu berbelah-belah bah datang melawat. Macam-macam kerenak. Sonok layan orang tu. tua Ada yang terlalu pembersih. Bila main semayang di masjid, dia tak pakai telekung masjid ni. Dia hanya pakai telekung dia saja. Tiba-tiba tak bawa telekung. Kita kata, Kak, main lah semayang. Dalam surau kita, ada telekung. Kak boleh pakai hak surau punya. Tak apa, tak puas. Tak puas semayang pakai hak surau punya. Nak kena pakai hak sendiri punya. Tak bukan kira puas ke. Oh, ini baru basuh ni. Kita hantar dobi basuh ni. Tak apa. Kita kodok lah. Jadi pakai hak sendiri. Nak kata apa? Tak? Takkan kita nak terik tengok dia kot? Tua lah. Dia kata kalau pakai hak di masjid punya. Dia semayang tak puas. Paksa telekung tu. Lepas dia pakai. Orang lain pakai. Sebelum dia pakai. Orang lain pakai. Dia geli kata tu, kak tak mau semayang. Tak apa, kak kodok. Ada pula hak kita kata, kak mai turun semayang tu. Tak apa, tak apa. Kak tunggu bah. Kata kata bah tak berjalan kau eh, kak tunggu apa? Mai lah semayang. Tak apa, tak apa. Pasal apa? Tak apa. Telekung tak bawa. Lah. Pasal apa? Tak bawa. Tak sangka nak semayang. Astagfirullahalazim. Tuan-tuan boleh bayar, dia sebut tak sangka nak semayang. Nama dia Ang Sangkerbel. Nama dia tak. Apa benda pun dia akan kait untuk tak mau buat ibadat. Ni penyakit kita. Baik kemudian dan makna neraka itu dikelilingi dengan syahwat yakni dikelilingi dengan beberapa perkara yang telah disukainya daripada kesedapan dunia dan mensia-siakan waktu dan berbuat jahat seperti menipu dan bermain-main yang haram dan berzina dan berjudi dan sebagainya maka jadilah seolah-olahnya telah dilingkungi neraka itu dengan beberapa syahwat maka barang siapa yang mengikut syahwat itu maka sampailah ia ke dalam neraka hadis yang kita baca ni ialah hadis yang hasan lagi gharib tuan-tuan yang saya muliakan cuba tengok pengarang kitab ni kata apa neraka tu dikelilingi oleh benda-benda yang sedap dalam dunia. Seronok. Sebab tu Nabi sebut di antara benda yang Allah laknat, yang Allah murka orang tua yang berzina. Sebab apa? Tonton tengok zaman kita hari ini, cucu kena rogo dengan atuk. jiran belakang rumah mai masuk depan rumah jiran dia tu rogol umur 68 tuan-tuan jangan ingat berzina ni hanya berzina rogol pun tu, pun kategori zina rogol tu pun naik tangga tak larat pergi masjid tiga anak tangga ya tak laratlah pak long tak laratlah sikit lutut mai rogol cucu larat kan? Faksa apa? Nafsu. Tu saya tengok abang kita tadi naik tangga. Pakai tongkat naik tangga. Saya tanya dia, okey bang? Okey. Okey. Lawan nafsu. Kalau ikut sakit tu, alasan paling kemah. Abang tak pergi masjid ke bang? Ha, tak nampak kaki aku ni. Kalau aku sakit, tak payah suruh. Mayang, mayang. Lagu semayang, cuma tak di masjid. Mayang, semayang, marau. Tapi kalau dia mengalahkan nafsu, kaki sakit, slow je naik. Daripada parking kereta tu, mayalah nak semayang. Allahu Akbar. Dia dengar tu imam. Jalanlah. Elok je masuk langsah ni tuan-tuan. Imam bagi salam. Lah, punya lama nak tempat ni. Duduk-duk je. Assalamualaikum. Oh, Masya Allah. Tetap datang ke masjid. Saya tengok mula-mula saya mengajak masjid tuan-tuan ni. Tahu apa bulan tu tau. Lama kot dulu ni. Tengok dua tiga orang buta main sembahyang. Duduk naik tangga dua orang, tiga orang tu. Masya Allah. Buta main sembahyang. Kita ni buta-buta tak sembahyang. Kedai dekat, restoran dekat, kedai runcit sebelah masjid. Orang duk bang, orang duk komat. dia masuk kedai dia belah jalan. Tu nama dia buta-buta tak semayang. Hak buta ni berlaku, terabar, terabar, terabar. pula duk kan, teraba-teraba teraba. Dia kiblat belah sana Kiblat tak betul buta. Orang betul, -betul pula peka ni lah. Oh silap lah. silap. Buta main Ada satu masjid mana ke saya pergi. Dulu dia surau. Lah naik tarah jadi masjid. Saya pergi. Dulu surau. Lah naik tarah lah masjid. Saya kata dah naik tarah kata Haji. Ah, dah jabatan mufti dah tengok apa semua lama dah minta ustaz dapatlah alhamdulillah apa alasan dapat masjid saya tanya bukan senang nak dapat masjid ni tu aja dapat dia alhamdulillah haji dia kata ustaz alasan dia sebab kami di sini 40% semua OKU yang buta yang tak nampak yang cacat yang tak nampak yang buta sama ustaz eh yang buta yang tak nampak sama 40% jemaah cacat penglihatan. Depa nak pergi masjid sana jauh, nak lintas jalan, nak langgar lapa lah, depa biasa bagi surau jadi masjid. Bayangkan tuan-tuan. Allah Taala bagi mereka ni satu benda yang susah nak bergerak. Tapi Allah bagi hidayah untuk mereka senang nak bergerak untuk ke masjid. Yang kita ni pula senang bergerak. Ada yang mentakra, lift empat bola takro tu hancur dia gulung tu Allah kaki ni sama panjang buat tekong punya susah main takro kepala ni kemek masjid tak boleh main Ayah. tak ada siapa kena tekong main masjid Main bola ni tuan-tuan dia punya seksa. Kena tackle, kena terajang. Kena ludah, kena maki. Referee pula out. Berlatih ni daripada pukul 2 petang. Sampai 7 malam. Tiap-tiap hari. Masuk gym semua ni. Nak main bola. Tapi sayang masjid tak ada penat pun. Nak tengok bola. Bayar tiket. Sewa bah. Sewa kok. Hey, ya Allah tiket maaf bersesak, beratok, nak tengok bola, tengah-tengah tengok bola, orang pukul pula, gerubuk-gerubak, gerubuk-gerubak, bengkak mata ni. Nak tengok bola. Pi. Cuba tuan-tuan bayangkan. Main masjid. Siapa pukul gerubuk-gerubak? Ada orang askar pakai baju tarik orang pergi masjid. Tak ada. Main bola dia tarik. Dia katak sungguh. Itulah nama dia nafsu. Berapa ramai yang kalah? Yang lagi dahsyat setakat tengok bola kena pukul tu biasa. Setakat main bola tu biasa, main takraw ke, biasa ustaz. Main badminton sampai terjelah lidah. Biasa, minat ustaz. Bayangkan orang yang panjat gunung luar biasa. Bawa beg jalan daripada rumah naik kapal terbang, landing, naik hotel, naik pajero, naik, naik, naik. Baru sampai kaki bukit, hmm, 8,000 meter. Tak nampak puncak tu. Dikelilingi oleh awan. Everest, kau tunggu aku datang. Sanggup tuan-tuan. Pasal apa? Masjid cuma ada tiga anak tangga. Masjid, kau tunggu aku datang. Cuba tuan-tuan fikir. Itulah dia nafsu. Baik. Hadis yang kita baca ni adalah hadis yang hasan lagi gharib. Dia sebut tadi mensia-siakan waktu, berbuat jahat, menipu, nama dia scammer. Saya jadi ustaz ni macam-macam orang tipu saya. Saya jadi buat sekolah pondok, buat sekolah tahfiz ni. Macam-macam kelentong tuan-tuan. Okay. Kita ni tahu tak orang tu nak kelentong kita? Pengalaman tu menjadikan kita boleh tahu dia ni kelentong lebih. Okay. Berhati-hati zaman sekarang ni menipu banyak. Antara yang banyak saya jumpa menipu ialah menipu dalam bak jodoh. Menipu dalam bak jodoh. Jadi makcik-makcik berhati-hatilah, akak-akak berhati-hatilah ada satu perempuan umur 64 orang muda umur 40 nak nikah dengan dia tak ke seronok dia dia 64 laki-laki 40 nak ambil dia jadi isteri tak seronok dia dia kata ustaz makcik nak kahwin dengan orang bujang umur 40 makcik 64 makcik tahu tak dia tu muda tahu itu macam mana boleh tahan ke boleh ke nah tak apa Nikah. soalan saya senang mai kawan-kawan dia kata ustaz nasihatlah dia janganlah kahwin 64 nak buat apa lagi kahwin ustaz nak buat apa tua-tua menikah saya kata kak eh bagilah depa menikah depa tahulah nak buat apa yang kau duduk pening kepala malam-malam duduk fikir saya Tak ada kerja. Saya nasihat tuan-tuan dalam bab ni berhati-hati. Saya kata kat dia kak, kak ada pencen. Kak ada duit, ada. Kak nak menikah boleh, tapi jangan sampai duit kak habis. Jangan sampai harta benda kak kena bedal. Sebab saya jumpa ramai orang, dia menikah dengan orang tua bukan sebab cinta. Sebab dia cinta pada wang. Ada pencen yang habis hartanya bagi dekat budak tu yang. Ada? Anak dia pergi jumpa ustaz, ayah kami nak menikah, elok lah. Kami tak larang ustaz, tapi ustaz, kamilah. ustaz kami lah. Ustaz boleh nasihat pak kami? Dia kata ustaz ni cinta ustaz. Ya, abang dah 60 lebih, budak tu 20. Lepas-lepas nikah tak mau dengar apa cakap tu. Kereta bagi, rumah bagi, semua bagi, minta cerai lari balik. Mai sekolah saya minta kerja jaga. Dulu saya cakap abang tak nak percaya. Bukan saya larang abang kahwin bagus. Tapi kena tengok kat abang. Dak saya ingat tak usah ingat lah, abang weh. Lah abang nak kerja apa? Pegawai. Kena kelentong. Jadi saya harap. Termasuklah satu bentuk menipu dalam bab perkahwinan. Dia tengok anak dara kita hak jenis kampung, naik motor, petang-petang duduk ronda, melawat kawasan, duduk suka jalan. Budak-budak kampung, anak dara, duduk suka jalan, pergi pekan nak pasal malam, kain batik, malam. malam. Pi jumpa kat pekan Jumpa kat pekan nak pasal malam Duk makan burger apa semua Ngorak-ngorak dapat Bila dapat Main minang Oh tak bangga kata tuan Dua minggu berkenalan nak minang Tak ke ikhlas tu Bila main minang Laki tu main Pak dia main Mak dia main Pak menakan pun main Satu kaitan Tak ke seronok Pok anak dara tu main minang. Akhirnya bagi bertunang. Bila bagi bertunang, bawa berjalan. Lesen, lesen. Orang dah kata Dah, yang ada. Dia tunang dah. Dia pun ona, nak pergi kamdar. Nak pergi tengok langsir lah apa. Dia pun nak pergi pergi Biar pergi mereka tak balik ke malam. Besok tak balik, lusa tak balik, tunggin tak balik, bulan lepas tak balik, minggu depan tak balik. Report kelang kabut semua, telefon saya. Ustaz, boleh buat semaya hajat? InsyaAllah. Kak dah report semua dah. dah. Kak tak pergi cari dekat kampung dia. Kampung jantan tu. Tunang dia tu. Ustaz, oi. Yang main minang tu, bukan pak dia, mak dia pun bukan mak dia, pak menakan pun bukan pak menakan dia. Depa ni sindiket menyama jadi mak, menyama jadi pak, menyama jadi pak, menyama jadi pak menakan. Orang kampung percaya tak? Lah. Rupa sindiket. Saya kata tak apa, saya buatlah sama-sama doa kan lah. Dua hari lepas tu dia telefon balik, "Ustaz, eh jumpa dah." Anak tu jumpa dah, polis jumpa dah. Alhamdulillah, tak di mana? Kuala Lumpur. Duk di mana kak? Dalam satu hotel, Pak lima orang yang kena macam anak akak. Dia main minang di kampung. Bawa orang tua main percaya semua. Bagi bertunang. Bawa berjalan. Pergi sorok. Dia pun nak jual. Ustaz. Sebab tu akak-akak kalau orang minang anak kita. Jangan terima lagi. Pi rumah dia pula. Pi rumah anak tuna tu. Kami nak berkenalan pula. Orang mana? Kongsu seribu. Pi dah tengok. Alak janggui mata janggut pilih tengok. Jangan kata ya ni orang mana atau kami orang bote, oh bote, oh usah kaji orang usah lah. kaji kena sangat le. Jangan percaya. Tak apa, kami tak terima dulu pinangan ni. Kalau boleh kami nak buat lawatan susulan lah ke rumah pihak lelaki pula. Macam itulah cara meminang. Bukannya asal minang letak antara lima ribu pula main naik kereta X70 pula. Mata tengkok duduk panjang tengok X70. Lawa kereta menantu kita. Menantu apa sewa? Lah-lah anak hang kena jual. Ni. Cahat ni menipu menipu. Buta-buta punya menipu. Yang paling banyak menipu sekarang. Ni. Duduk telepon saya. Ustaz bila ha, bila nak bayar ni kata masuk 300 setengah dapat 19 ribu bila bila 19 ribu apa bang dah kalau masuk saham 300 eh, dapat 19 ribu ustaz punya iklan tu ha, ni nak tanya tak dapat pun bila saya kata dah tu duk iklan dalam facebook semua lah pelaburan patuh syariah gambar ustaz ada sengih Eh, tak betul tu. Tipu tu, bang. Skema tu, bang. Ada ya, skema apa? muka sengih, ada halai kat bawah dekat. Logo halai. Tipu tu apa, oi? Oh, iya Dah saya masuk pasal ustaz lah. Dah, waktu abang masuk hari tu, paksa apa abang tak call saya? Bila dah masuk, duit tak dapat baru abang call saya. Padahal saya tak tahu apa pun Itulah kita dah kena tipu baru call. Cuba siasat dulu. Tuan-tuan bayangkan pukul 3 pagi orang telefon saya, saya angkat. Ya bang. Ustaz, boleh tolong jawab agama. Boleh tolong datang jawab agama. Saya kata, "Kenapa?" Saya kena tangkap basah. Oh. So, minta Ustaz tolong jamin saya. Saya tak mau tidur lah. Lock up je, ni. Saya kata, Abang, pukul tiga lebih lah. Pukul keempat lah. Tak payahlah. Besok lah. Ustaz, tolong lah Ustaz. Saya merayu kat Ustaz. Tolong lah jamin saya, Ustaz. Saya tak mau pergi lah. Tak, tolong lah Ustaz. Dia mula tinggi suara. Saya tak mau duduk sini. Lah macam ni, Abang. Abang telefon isteri Abang. Minta dia jamin. Kalau saya nak telefon dia, tak payah saya kau ustaz. Saya tak mau dia tahu. Oi, oh, dia marah kita pula. Saya pun kata, "Abang, masa abang nak khaluat, abang tak ajak saya pun. Bila kena tangkap pandai pula ustaz main. Tolong jami ustaz. Waktu khaluat abang tak ajak pun. Ustaz ni bagainya main join sekali. Belah otak ah, ha, letak telefon tu." Ni perangai kita ni tuan-tuan. Tak nak fikir panjang. Fikir panjang-panjang tu. -panjang nak buat jahat, nak buat maksiat. Fikir panjang tu. Kesudahan dia neraka. Nak ambil ni. Orang tertinggi jam tempat wudhu. Nak ambil. Fikir tu. Kalau aku ambil ni. Memang jam ni lawa. Tapi bukan aku punya. Kalau aku ambil ni, berdosa. Ambil. Bagi dekat. Jatah kuasa masjid. Tuan setiap usaha ni jam jumpa kat ni. Ni ha bila pukul berapa ialah? Tadi pukul 4.15 nak ambil tadi sembahyang ni. Di mana hang jumpa? Kat tempat tu. Okey. Nama hang apa tu? Dengan setiap usaha masjid sapu pula jam tu pula. Dia lah like, sapu pula. Tulis punya tulis cantik punya buruk pakai pula, pula. Ni cabaran kita. Jadi biarlah kita ni tak ada apa, biarlah kita ni tak menipu, biarlah kita ni tak cukup pun tak apa. Janji kesudahan dia ialah syurga. <tuh> Baik insyaAllah kuliah kita yang akan datang. Dia cerita pula. Allah perintahkan Malaikat Jibril masuk dalam syurga. Masuk dalam neraka. Tengok apa yang ada dalam syurga. Dan apa yang ada dalam neraka. Bila Malaikat Jibril patah balik mengada Allah, Allah tanya pada Jibril, apa yang Han nampak dalam syurga? Kemudian pi pula neraka, apa yang Han nampak dalam neraka? Tuan-tuan, apa Jibril cakap? Yang bila kita baca hadis tu ketak kita tuan-tuan. Gementar kita. Insya-Allah pelajaran tu hadis sahih tu kita akan baca pada kuliah-kuliah yang akan datang insyaallah saya minta maaf jika terkasar bahasa wabillahi taufiq wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh